lady. Okay, muka ayah semacam muka siapa? Ayah semacam lady dah sampai. Guys, muka ayah semacam muka siapa? Muka ibu. Muka ibu? Betul ke ni? Sebab tadi lady macam pakai baju warna biru. Kenapa? Tengoklah sendiri. Kenapa? Apa dia tulis? Masih ibu ke hospital? Doakan kan? Jadi minta doakan tu kenapa? Sebab nak bagi ibu sehat, minta nak ibu balik kan? Sembayang, doakan ibu kan? Ya. Kita nak ibu balik kan? Ya. Ibu dah tak balik dah. Ibu dah tak ada. Ibu tak akan balik tak? Dapat minta ibu. Okay. Ibu dah tak di dalam dunia. Tapi ibu dah dekat syurga. Ingat tak Lili selalu cakap syurga, Lili selalu cakap neraka. Tapi ibu dah dalam syurga. Syurga tu kan tempat yang best, tempat yang cantik. Tapi sebenarnya anak-anak Daddy dah buat yang paling baik. Anak-anak Daddy dah doakan ibu semayang hari-hari. Cuma Allah lagi sayang ibu. Okay? Jadi Daddy nak anak-anak Daddy, Daddy nak anak-anak Daddy ikut cakap Daddy, ikut cakap Odek, ikut cakap Atuk. Okay? Sebab Allah sayang sangat dengan ibu. Allah terlalu suka dengan ibu, jadi Allah ambil. Sebab ibu bukan jadi punya, jadi Allah punya. Ibu Allah punya. Jadi dah minta dah, kita dah minta dah dengan Allah supaya Allah pulangkan. Tapi Allah tak nak pulangkan. Allah terlalu sayang dengan ibu sebab ibu baik. Okay, tapi tak apa, Daddy ada. Nanti Daddy bawa balik ayat, okay? Sebab ibu sebab ibu dia ganti diri dia dengan ayat. Okay? Okay.
saya dengan ni lah. Eh? Tapi ibu ada pesan dengan daddy tau. Dengar ni. Dengar ni, dengar ni. Dengar ni, tengok daddy. Okay, makin dah sini sayang. Tapi ibu ada cakap dengan daddy. Ibu cakap dia nak dia nak anak-anak dia, dia nak Uwais, Talita, Martin, Ayash jadi anak yang soleh, jadi anak yang soleha, anak yang rajin sembahyang, pandai mengaji, jadi anak yang baik, anak yang suka sedekah, anak yang dengar cakap daddy, dengar cakap odeh, dengar cakap atuk, dengar cakap ingat Yoko. Itu dia ibu pesan. Faham? Jadi boleh tak jadi macam mana yang ibu pesan tu? Apa ibu pesan tadi? Jadi anak yang baik. Lagi? Lagi apa tadi tak? Lagi? Ya. Dengan cakap nenek tu, jangan cakap sudah dengan cakap nenek. Okay. Apa kesan lagi? Dengan cakap tu orang. Okay. Kita tengok jadi lah. Kalau rindu ibu, okay. Kalau Afia, saya pun rindu sangat Afia. Sekejap Afia. Kalau you wise, Talita dengan Mati lah nak depan Lady lah. Lady nak tengok anak kukuk ni, anak Lady sorang-sorang ni. Kalau Mati ada keringat dengan ibu, Mati terus semangat, Mati terus baca Al-Fatihah eh. Boleh? Boleh tak ni? Tak apa, kita boleh tidur sama-sama. Okay? Allah sayang sangat dengan ibu. Dia tak pulangkan dah. Dia tak nak pulangkan dah. Baby dah, baby Talita, Yuan, Martin dah hari-hari doa dah minta Allah pulangkan. Allah nak pulangkan juga. Dia sayang sangat. Dia nak letak ibu dalam syurga. Tapi kan, ibu cakap dengan baby macam ni tau. Tengok ni. Sini. Ibu cakap apa tau? Nanti kita akan jumpa dekat syurga. Nanti ibu ada cakap, ibu cakap sorry sangat sebab ibu terpaksa duduk dalam syurga. Dia tak duduk kat rumah kita tak?